سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم لن نرضى بجزء محتل لن نترك شبرا للذل ستمور الأرض وتحرقهم في الأرض براكين تغني في الأرض براكين تغني سنخوض معارك مع معهم وسنمضي جموعا نرضعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم سنخود معالكنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اما بعد Para hadirin yang dihormati sekalian alhamdulillah kita syukur pada Allah sekali lagi kita diberi peluang oleh Allah untuk kita meneruskan uh, perbincangan kita tentang mengenai eh, bagaimana dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang di mana dalam dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bila Rasulullah menyampaikan Islam Maka di sana banyaknya ujian-ujian Yang berlaku dalam waktu mana menyampaikan dakwah Islam ini sendiri membawa Islam ini tak mudah Dia menjadikan satu kepayahan Bagi orang yang bawa Islam Dan bukannya dalam keadaan yang kita rasa uh, Sesenang dan semudah yang kita bayangkan pada kita Bahkan kita belajar tentang sirah Nabi SAW ini dengan tujuan untuk kita nak tahu tentang mengenai bagaimana dakwah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kan sampainya Islam pada kita pada saat ini. Hari ini kita akan cerita tentang mengenai bagaimana cara mereka menentang dakwah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbagai cara yang dilakukan oleh orang kafir apabila melihat kejayaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila orang-orang Quraisy melihat bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak dapat dihalang menjalankan menjalankan dakwah dengan cara itu dan ini maka mereka berfikir sekali lagi orang kafir ni fikir lagi mereka memilih mereka memilih berapa cara untuk membendung gerakan dakwah Nabi Muhammad sallallahu <tuh> alaihi wasallam ni kita kena fahamlah di kalangan kitanya bahawa bila kita bawa Islam ni di sana akan ada ujian-ujian yang banyak kalau kalau kita kena ujian tak peliklah kalau nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih banyak lagi ujian yang dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ujian yang pertama yang yang cara mereka nak membendung gerakan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini yang pertama mereka mengejek dan memperbodohkan dan memperolok-olokkan serta mendustakan serta mentertawakan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita guna bahasa yang mudahnya untuk mereka nak serang emosi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, biar perasaan Rasulullah down. Ah ha, ni cara bila bawa bawa Islam saja di antara perkara yang mesti dilakukan ialah apa dia? Jatuhkan perasaan Rasulullah. Dengan macam mana? Mengejek Rasulullah, kemudian mempelecehkan Rasulullah ataupun memperolok-olokkan Rasulullah ataupun mendustakan Rasulullah ataupun mentertawakan Rasulullah tujuan mereka berbuat demikian ialah untuk memalukan orang-orang Islam serta melemahkan semangat orang Islam itu sendiri ini tujuan yang mereka lakukan kalau kita tanya kenapa mereka buat demikian dengan tujuan untuk nak mempelekeh dan melemahkan semangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan semangat orang Islam lalu mereka menuduh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai tuduhan yang tidak berasas. Ha, mereka mula menuduh Rasulullah serta empat keji yang dangkal yang mereka lakukan pada Rasulullah. Mereka menuduh Rasulullah sebagai seorang gila. Di antara tuduhan yang mereka tuduh, yang pertama mereka tuduh Rasulullah ni orang gila. Seperti yang difirmankan oleh Allah yang bermaksud dalam Al-Quran Karim Allah Subhanahu wa taala sebut وقالوا يا ايها الذي نزل عليه الذكر انك لمجنون mereka menyebut wahai orang-orang yang diturunkan Al-Quran padanya sesungguhnya kamu adalah orang yang gila mereka sebut demikian dalam surah Al-Hijr ayat yang ke-6 mereka mengatakan seorang ahli sihir dan pembohong ha, di antara tuduhan mereka yang pertama pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka kata Rasulullah ni orang gila ha, ini di antara tuduhan yang pertama dan yang kedua mereka tuduh Rasulullah ni seorang ahli sihir dan pembohong Tuduhan yang mereka lakukan Dan mereka yang mengingkari kerasalan Nabi SAW itu Merasa hairan Bahawa mereka didatangi oleh seorang Rasul Pemberi amaran dari kalangan mereka sendiri Dan mereka dan mereka yang kapir itu berkata Orang ini adalah seorang ahli sihir lagi pendusta Maksud al-Quran surah Sad ayat yang keempat apabila berhadapan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka melihat dengan pandangan penuh kebencian serta perasaan dendam yang meruak-ruak bila mereka tengok saja Rasulullah mereka dendam dan benci pada Rasulullah Ini cara yang mereka lakukan untuk nak menghalang gerakan dakwah yang dibawa oleh Rasulullah dan sesungguhnya orang-orang kafir itu hampir-hampir menggelincirkan dan menjatuhkan kami dengan pandangan mereka yang penuh dengan permusuhan dan kebencian semasa mereka mendengar Al-Quran sambil berkata sebenarnya Muhammad itu sungguh-sungguh orang gila nah, tuduhan mereka masuk dalam surah Al-Qalam ayat yang ke-51 ini di antara ayat-ayat Al-Quran Karim yang cerita tentang mengenai bagaimana tuduhan mereka pada Rasulullah SAW bila Nabi duduk di sekeliling orang-orang di, dikelilingi sahabat-sahabat yang lemah maka mereka mengejek dengan mengatakan itukah jenis rakan-rakannya nah, mereka sebut lalu orang-orang yang kaya itu berkata pada orang fakir miskin yang beriman inikah orang-orang yang telah dikurniakan nikmat oleh Allah Ta'ala pada mereka di antara kami nah, mereka sebut demikian mereka mengejek Rasulullah Allah Ta'ala berfirman Bukankah Allah lebih mengetahui akan orang-orang yang bersyukur? Allah yang lebih mengetahui siapa yang sebenarnya bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam surah Al-An'am ayat yang ke-53. Ini tuduhan nah? Tuduhan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sama ada gila, sama ada tukang sihir, sama ada yang disebut dengan orang miskin. Tuduhan yang tujuannya untuk menjatuhkan kredibiliti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka itu adalah sebagaimana diberitahu oleh Allah Taala dalam Al-Quran Karim Allah Subhanahu wa taala sebut Inna al-lazina ajramu kanu minal al-lazina amanu yadhakun Wa iza marru bihim yatawamazun Wa iza anqalabu ila ahlihim anqalabu fakihin Wa iza ra'awhum Qalu in haula ila dalun Wa ma ursilu alayhim hafizin Sesungguhnya orang-orang yang derhaka Mereka selalu mentertawakan orang yang beriman pada Allah mereka tertawa pada orang beriman dan apabila orang-orang yang beriman lalu dekat dengan mereka mereka mengeling dan memejam celikkan mata sesama sendiri mencemuh orang yang beriman tersebut dan apabila mereka kembali kepada keluarganya mereka kembali dengan riang gembira dan apabila mereka melihat orang yang beriman mereka berkata sesungguhnya orang-orang itu adalah golongan yang sesat mereka sebut demikian padahal mereka itulah yang di Padahal mereka tidak diutuskan untuk menjaga sesat atau tidak juga orang-orang yang beriman itu. Wa ma ursilu alaihim hafizin dan dan mereka itu tidak diutus untuk menjaga kesesatan atau tidak pula untuk menjadi orang-orang yang tidaknya orang-orang yang beriman itu. Ini cara mereka mengganggu dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hidup kita pun sama juga dalam hidup kita kalau kita cerita tentang Islam di antara cara orang nak mengejek kita dia tuduh kita dia kata kamu belajar kat mana kamu dapat ilmu daripada mana kamu ha, dia akan ejek kamu ni orang kampung biasa je kamu ni tak pernah itu tak pernah ini ini cara mereka demikian itu yang pertama yang kedua mengganggu ajaran-ajarannya dan menimbulkan syak wasangka serta menyebarkan dakyah-dakyah palsu disamping menyebarkan tuduhan-tuduhan dangkal terhadap ajaran-ajaran dan batang tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini cara mereka menghalang dakwah. Cara ini mereka perbanyakkan agar orang-orang awam tidak mendapat ruang untuk berfikir tentang dakwahnya. Tengok, kita belajar tentang bagaimana mereka menghalang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang Al-Quran. Mereka mengatakan waqalu asatirul awwalin awali nak tetabah fahyatum la alaihim bukratan wa asila dan Al Quran itu adalah cerita-cerita dongeng orang-orang yang dahulu kala katanya mereka yang diminta oleh Muhammad supaya dituliskan kemudian kagum-kagum yang dituliskan itu dibaca kepadanya pagi dan juga petang untuk dihafazkannya ha, ini cara mereka lakukan mereka kemudian dalam surah Al Furqan mereka sebut lagi. In haza illa ifkun iftarah wa a'anahu alayhi qaumun akharun dan al-Quran ini hanyalah satu karya dusta yang direka-rekakan oleh Muhammad dan ia tidak dibantu membu membuatnya oleh kaum yang lain katanya mereka tersebut Allah cerita tentang kata-kata orang kafir terhadap orang Islam terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam ayat yang lain mereka sebut innamayu'allimuhul bashar sebenarnya dia diajar oleh seorang manusia Al-Quran tu diturun diturun bukan diturun oleh Allah tapi diajar oleh manusia lain konon-kononnya demikian mengenai mengenai peribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka mengatakan mali rasul yaqulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq mengapa rasul itu makan dan minum dan berjalan di pasar-pasar seperti manusia yang lain dalam surah al-furqan ayat yang ketujuh dalam Al-Quran terdapat banyak lagi contoh lain Tentang rekaan-rekaan Dan tuduhan-tuduhan mereka Yang dijawab oleh Al-Quran Sama ada menyebut ataupun tidak menyebut Tuduhan-tuduhan tersebut ha, Yang kita nak sebutkan Ialah bagaimana Halangan-halangan mereka sebut Itu dua Cara mereka menghalang dakwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cara yang tiga Mereka nak halang dakwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membandingkan Al-Quran dengan cerita-cerita dongeng dahulu dahulu kala serta menyebutkan manusia supaya menerima dakwah tersebut ha, nah, tu mereka letakkan demikian mereka bandingkan Al-Quran dengan cerita dongeng diceritakan bahawa An-Nadir bin Harith pernah berkata pada orang-orang Quraysh hai sekalian orang Quraysh demi Allah kamu telah ditimpa satu perkara yang tidak berdaya kamu menghadapinya katanya Nadir bin Al-Harith ini Muhammad dahulunya di kalangan kamu ada seorang yang budak yang baik tutur bicaranya. Dialah yang paling kamu suka. Dialah yang paling benar bercakap. Dialah yang paling amanah. Namun apabila kamu lihat Uban telah mula tumbuh di tepi kepalanya lalu dia datang pada kamu membawa ajarannya. Lalu kamu katakan dia seorang tukang sihir. Tidak demi Allah dia bukan tukang sihir kerana kita telah melihat tukang-tukang sihir beserta tiupan dan tali simpulannya kemudian kamu katakan dia seorang pawang tidak demi Allah dia bukan pawang kita telah melihat pawang-pawang dan gerak lengguknya serta jampi menteranya kemudian kamu katakan dia seorang penyair pun tidak demi Allah dia bukan penyair kerana dia telah melihat syair. kita telah melihat syair mendengar jenis-jenis syair semuanya hijaz dan rijaznya kemudian kamu katanya dia seorang yang gila? Tidak. Demi Allah, dia bukan seorang yang gila. Muhammad ni bukan orang gila. Kita telah melihat orang gila sedangkan dia bukan seperti orang yang kena rasuk, bercelaru fikiran dan tak tentu arah. Hai orang-orang Quraisy, fikirlah apa yang harus kamu lakukan. Demi Allah, sesungguhnya kamu telah ditimpa satu perkara yang besar pada diri kamu wahai orang Quraisy. Kemudian An-Nadir pergi ke Al- Al-Hirah. Di sana dia mempelajari cerita-cerita tentang raja-raja Parsi. Cerita-cerita Rustam dan Aspandiar. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk dalam satu majlis untuk menyampaikan peringatan Allah dan amaran tentang pembalasannya, maka An-Nadir akan menyusul dan berkata, "Demi Allah, Muhammad tidak boleh menandingiku dalam bercerita." Ha, maknanya dituduh Rasulullah ni apa dia? Tukang cerita. Lalu Kemudian, dia pun bercerita kepada mereka tentang kisah-kisah Raja Parsi. Rustum dan As Aspandia. Kemudian, dia berkata, Dengan apakah Muhammad lebih baik cerita daripada aku? Dia sebut demikian. Dalam riwayat Ibn Abbas, Mengambarkan bahawa An-Nadir telah membeli beberapa orang penyanyi wanita. Pantang, dia mendengar ada seorang lelaki yang bercenderung pada Muhammad. Maka, dihantar salah seorang penyanyi itu untuk menjamu makan minum. Lelaki tersebut serta mendendangkan lagu-lagu untuknya agar hilang kecenderungan pada Islam terhadapnya Allah telah menurunkan firman Allah wa minan nas man yashtari lahwal hadis liyudil an sabilillah ada di kalangan manusia yang memilih serta membelanjakan hartanya kepada cerita-cerita dan perkara-perkara hiburan yang melalaikan dalam hidupnya yang berakibat menyesatkan dirinya dan orang ramai daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Ha ni cara mereka lah nak halang dakwah Rasulullah. Antah penyanyi-penyanyi. Nyanyi perempuan, perempuan penyanyi gelek ni bila menyanyi depan laki hilang keinginan laki terhadap agama nak kepada yang disebut dengan nafsu tadi. Yang keempat, mereka tawar menawar. Ha dakwah ha, mereka nak halang dakwah ni mereka tawar menawar dengan Rasulullah mereka cuba mempertemukan antara Islam dan jahiliah Di jalan tengah Itu dengan cara orang-orang musyrikin Meninggalkan sebahagian agama mereka Dan Nabi Muhammad SAW pula Meninggalkan sebahagian agama Islam itu sendiri Kemudian dalam Al-Quran Allah cerita dalam surah Al-Qalam Ayat yang ke-9 Waddu law tudhinu fayudhinun Mereka suka kalaulah Kamu bertolak ansur Menurut kemahuan mereka supaya mereka juga bertolak ansur berlemah lembut pada zahirnya terhadap kami nah ni cara cara orang kafir lah dia kata beginilah agama Islam tu kita kurangkan sikit kemudian kamu, kamu, kami pun kurangkan sikit jahiliah kami lalu kita akan bertemu di antara yang sama-sama yang dekat dengan kita jadi liberal lah jadi liberal di sana terdapat riwayat oleh Ibn Jarir dan At-Tabrani ia menunjukkan bahawa orang-orang musyrikin menawarkan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya menyembah tuhan-tuhan mereka uh, mereka setahun dan mereka menyembah tuhan Muhammad selama setahun. Ha, di antaranya mereka kata kita tukarlah kita bagi-bagi Muhammad kita sembah agama dia setahun Muhammad sembah agama kami setahun tukar-tukar dalam riwayat lain Abdul bin Hamai uh, Humay menyatakan kalau Uh, kalau kamu sanggup menerima Tuhan-Tuhan kami, kami akan sembah Tuhan-Tuhan kami. kita tukar-tukar Tuhan. Macam mana? Tuhan kami separuh, ha. Tuhan, Tuhan kamu uh, separuh. Dia demikian. Ibn Ishaq meriwayatkan dengan sanatnya, katanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam disekat ketika sedang bertawaf di Kaabah oleh Al-Aswad bin Al-Mutalib bin Asad bin Abdul Uzza Al-Walid bin Mughirah Umayyah bin Khalaf dan Al-As bin Wa'il As-Sahmi mereka ialah orang yang berpengaruh di kalangan kaum tersebut. Lalu mereka berkata kepadanya, wahai Muhammad, marilah biar kami sembah apa yang kamu sembah dan kamu sembah apa yang kami sembah. Rasulullah tengah tawah tu, ha, mereka ni tahan Rasulullah. Kami dan kamu semua berkongsi dalam urusan ini. Kalau apa yang kamu sembah itu lebih baik daripada apa yang kami sembah, bererti kami telah mengambil habuan kamu daripadanya dan kalau apa yang kami sembah lebih baik daripada apa yang kamu sembah berarti kamu telah mendapat habuan daripada kami pula lalu turunlah firman Allah taala qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'bidu ma a'bud wa la a'budu ma abatum. wa la antum a'bidu ma a'bud lakum dinukum waliyadin dan Allah menolak tawaran mereka yang melucukan itu dengan keputusan yang muktamad itu Allah sebut lakum dinukum waliyadin bagi kamu agama kamu bagi kami agama kami boleh jadi adanya kelainan riwayat tentang tawam nawaq ini adalah disebabkan ianya dilakukan beberapa kali oleh orang kafir Quraisy ah ha, cerita tentang halangan dakwah yang berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita dapat manfaatlah daripada perbincangan kita ni sikit mudah-mudahan Allah jadikan kebaikan yang bertambah pada kita dan Allah jadikan semua amalan-amalan kita diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sambung kemudian dalam membicarakan tentang tajuk ni insya-Allah pada akan datang nanti. Cuma saya nak sebut pada tuan-tuan uh, oleh kerana sekolah ni dah nak tutup dan di Kelantan kami dapati ramai pelajar-pelajar kami tak boleh nak bayar yuran. Tak boleh ada tunggakan yuran yang banyak sangat. Uh, oleh kerana kemampuan mereka uh, terkesan dengan wabak COVID-19 ini jadi tak boleh nak bayar, ramai pelajar-pelajar Maah tafis al-azhari di Kelantan, tak boleh nak bayar yuran, uh, yuran yang yang kita letak tersebut kami harap supaya kalau tuan-tuan ada di kalangan kita yang ada kelapangan, boleh berhubung terus pada gawai keuangan ma'ahat tafis al-azhari Macang iaitu di talian 011 11 0111114 kali satu lah dua tu dua tiga tiga lapan dua empat kalau tuan-tuan ada kelapangan rezeki tuan-tuan boleh berhubung lah kosong kali depan dua tiga tiga lapan dua empat ni pegawai kewangan tuan-tuan boleh berhubung mudah-mudahan kita pakat-pakat lah bayar yuran pelajar-pelajar yang tak boleh nak bayar yuran yang mereka tak mampu untuk nak bayar yuran ini sendiri dan kita terpaksa bayar gaji-gaji guru makan-makan minum dan sebagainya mudah-mudahan Allah lapangkan rezeki kita semua insyaAllah aku luka lihazat astagfirullah Wassalamu wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma syrah sudurana wa hassin akhlaqana wa yisillana umurana ربنا اجعلنا مقيم الصلاه ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين سنخوض معاركنا معهم وسننضج جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوه ندفعهم وبكل القوه ندفعهم بسلاح الحق البتار سنحرر ارض الاحرار ونعيد الطهر الى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل وذا العار سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم المغتصبة وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبيل دام يقلقهم وسنمحو العار بأيدينا وبكل القوة نردعهم وبكل القوة نردعهم سنخوض معا ذلك معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم لن نرضى بجزء محتل لن نترك شبرا للذل ستمور الأرض وتحرق إلىها Tuan-tuan sekali lagi saya nak maklumkan tentang ini. kita sedang um, menyampaikan sumbangan-sumbangan pada mereka yang terkesan dengan PKP ini. Kalau tuan-tuan ada sumbangan-sumbangan, tuan-tuan bolehlah uh, sampaikan di di apa dia di di tabung tabung yang telah kita umumkan di skrin tersebut. Tuan-tuan tengok dalam akaun matan center. Tuan-tuan uh, boleh terus kepada matancenter.com. Tuan-tuan akan dapat lihat di sana ada maklumat-maklumat yang telah kita uh, sampaikan termasuk di di tempat-tempat yang kita maklumkan ini. Terima kasih sekali lagi kepada sahabat yang di TikTok, sahabat yang di Instagram, sahabat yang di YouTube dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah rahmati kita semua. Aku qouli hadza astaghfirullah li wa Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. وسنمضي جموعا نردا ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا من بعد الذل وذا سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردهم ونعيد حق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبي دام يقلقهم وسن لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه آله والأحباء